Guru. Alhamdulillah. Tarik mai terus, no. Ayah dah mula balut. Dah balut. Ha. Aduh, tadi kawan kita tambok dah tadi. Tu dia. Lena dah. Apa tu dah. Aduh. Ya puan. Ayah dah beralun. Ni pun kami tukar bagaimana nak balik kan ni. Ayah pun kuih lama kuih sekut sekejap lagi. Lambat balik kena tolak pun. Ni okey lah dia ke awal kempat lebih. Kempat ngam-ngam. Ayah surut banyak dah. Lah ni tukar bagaimana nak balik kan ni. Kau jom kemas. Balik ya. Eh, bangun. Sudah. Aduh, teruk orang mampu.